adik bikin apa? Eh. F. G. G. H. I. J. J. Ah, kotor. J, nanti cuci tangan ya. Deh jobu, deh jobu. Nanti kita cuci tangan. K. K. Hmm? Ya, K. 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 L. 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 M. Watch. Watch. And. And. P. Pick. Q. Q. R. S. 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 G. G. U. U. V. V. W. W. X. Y. Y.
Z. やったー。 A. A. B. B. C, D. So good. F. Cuci tangan yuk.